Seperti yang diketahui, Rusia menempatkan ratusan ribu tenteranya di sepadan Ukraine dan telah mula menyerang negara yang mempunyai populasi seramai 43 juta orang itu pada 24 Februari 2022 yang lalu. Punca utama kepada krisis ini dipercayai disebabkan oleh hasrat Ukraine untuk menyertai NATO yang merupakan satu pakatan pertahanan tentera yang dianggotai negara Eropah dan diketuai Amerika Syarikat. Pada awal krisis ini bermula Tiada pihak yang menghantar bantuan ketenteraan untuk membantu Ukraine mempertahankan negaranya dan tentera Ukraine ditinggalkan bersendirian untuk memerangi tentera Rusia. Namun, sejak 1 Mac 2022, Ukraine nampaknya sudah mula mendapat bantuan daripada pihak NATO dan Kesatuan Eropah EU. Jadi, dalam video kali ini, kita akan melihat kenapa Ukraine lambat mendapat bantuan daripada pihak luar, terutamanya dari Amerika Syarikat dan kenapa Ukraine masih belum menyertai NATO. Teruskan menonton. Sejak zaman dahulu lagi, kerajaan ataupun negara yang merasakan mereka berkuasa menggunakan peperangan untuk meluaskan pengaruh ataupun menjatuhkan ancaman yang dirasakan perlu. Sama ada kita melihat perang itu sebagai satu keperluan yang tidak boleh dielakkan ataupun hanya satu tindakan melulu yang membuang masa ketika berlakunya konflik dan peperangan di antara dua atau lebih pihak. Tamadun manusia sudah mempunyai etika dan undang-undang peperangan yang perlu diikuti pihak terlibat. Krisis Ukraine Rusia yang semakin meruncing sejak awal tahun 2022 telah mengusarkan dunia. Keadaan di Ukraine menjadi semakin tegang apabila 100,000 tentera Rusia diletakkan di sempadan negara itu. Situasi ini adalah yang paling getir dalam sejarah 30 tahun Ukraine yang terperangkap dalam persengketaan antara Rusia dan Amerika Syarikat, serta sekutu Eropahnya. Ukraine dilihat membelakangi Rusia dan menyokong Perikatan Barat iaitu NATO dan EU menjadi antara punca awal kepada tercetusnya krisis besar ini. Presiden Ukraine Zelensky yang dilantik pada 2019 telah menggesa NATO untuk menerima keahlian Ukraine sebagai ahli persatuan itu. Walaupun Presiden Amerika Syarikat Joe Biden dilihat komited menyokong Ukraine dan mengutuk serangan Rusia, tetapi dia berulang kali mendakwa bahawa negara itu belum mendapat kelayakan yang cukup untuk menyertai NATO. Ukraine pula adalah sangat penting bagi Rusia dari segi sejarah, geografi dan sosial. Sejarah Rusia, Ukraine dan Belarus itu sendiri bermula dari susu galur sama kerajaan lampau Kievan Ras, Ianya adalah impian terhebat Putin untuk menyatukan kembali susu galur ini setelah kejatuhan Soviet Union agar kegemilangan Rusia boleh dikembalikan. Dari segi geografi, Ukraine sangat penting kerana ia menjamin akses kepada Laut Hitam yang boleh digunakan sepanjang tahun berbanding akses Laut Utara yang hanya boleh dilalui pada masa tertentu sahaja akibat litupan ais. Bagi Rusia, mereka tidak ada banyak pilihan jika mahu menjamin keselamatan dan kedaulatan negara mereka. Kenapa Ukraine belum sertai NATO? Perang Rusia Ukraine yang sudah bermula Februari 2022 nampaknya masih belum ada penghujungnya. Terdapat kenyataan yang dikeluarkan oleh Presiden Ukraine, negaranya akan melawan pencerobohan Rusia serta tidak akan berputus asa maupun mengaku kalah menghangatkan lagi krisis tersebut. Ukraine dilihat semakin bersemangat dalam menegakkan maruah negaranya. Lagi-lagi, kini mereka telah mula mendapat bantuan daripada pelbagai pihak termasuk dari EU dan NATO. NATO adalah pakatan ketenteraan antara 28 negara Eropah dan dua negara Amerika Utara yang ditubuhkan selepas Perang Dunia Kedua pada 4 April 1949. Selepas kejatuhan kesatuan Soviet pada tahun 1991, Ukraine telah menjalinkan hubungan rasmi dengan NATO setahun kemudian. Namun negara itu tidak diterima menjadi ahli NATO walaupun masih merayu sehingga ke hari ini. Jika Ukraine adalah ahli NATO, perikatan itu secara automatik bertanggungjawab untuk mempertahankannya daripada Rusia maupun musuh lain. Jadi persoalannya, kenapa NATO masih tidak menerima Ukraine sebagai ahli mereka walaupun pada awalnya NATO sendiri yang telah melamar negara itu? Amerika Syarikat ragu-ragu untuk memperluaskan komitmen ketenteraannya Selepas kejatuhan Kesatuan Soviet, Amerika Syarikat berjaya menggesa NATO untuk menerima Poland, Hungary dan Republik Czech sebagai ahli pada lewat 1990-an. Namun selepas 2 dekad berperang di Iraq dan Afghanistan, semangat Amerika Syarikat untuk mengembangkan perikatan NATO menjadi semakin perlahan. Pada tahun 2004, tujuh negara Eropah Timur menyertai NATO. Manakala pada tahun 2008 pula, Presiden George W. Bush sendiri telah menggesa NATO untuk menerima Ukraine dan Georgia sebagai ahli. Tetapi pakatan itu tidak pernah menawarkan pelan tindakan rasmi atau langkah-langkah yang perlu dilakukan kedua-dua negara itu untuk menjadi ahli. Ukraine perlu memperbaiki sistem politik dan undang-undangnya. Untuk memenuhi salah satu daripada tiga kriteria utama menjadi ahli NATO ialah negara Eropah itu mestilah menunjukkan komitmen terhadap demokrasi kebebasan individu dan sokongan terhadap kedaulatan undang-undang. Walaupun Ukraine menyatakan bahawa mereka telah mencapai kriteria itu, beberapa pemimpin Amerika dan Eropah yang lain berpendapat sebaliknya. Dalam analisis pada tahun 2020 oleh Transparency International, iaitu sebuah badan pemerhati anti rasuah, Ukraine berada pada kedudukan ke-117 daripada 180 negara dalam indeks rasuah di kedudukan paling rendah dalam kalangan negara ahli NATO. Oleh yang demikian, Ukraine digesa untuk membuat peralihan yang lebih baik kepada sistem demokrasi, menangani masalah rasuah, pembaharuan ekonomi dan kestabilan demokrasi sebelum diterima menjadi ahli NATO. Tidak mendapat sokongan penuh ahli NATO. Walaupun NATO berusaha memperkembangkan sayapnya dengan mengamalkan polisi open door untuk mana-mana negara menyertainya, namun ia bukanlah semudah yang disangka. Selain perlu memenuhi kelayakan dan memenuhi kriteria yang ditetapkan, penyertaan sesebuah negara ke dalam NATO mestilah mendapat persetujuan sebulat suara daripada semua ahlinya terutamanya dari negara yang berkuasa besar Sebelum ini, negara berkuasa besar seperti Perancis dan Jerman pernah menentang kemasukan Ukraine ke dalam perikatan itu Jadi, Ukraine sendiri gagal memenuhi kriteria ketiga untuk menjadi ahli NATO iaitu mendapat persetujuan daripada kesemua 30 negara ahlinya Bantuan EU, NATO dan negara luar pada 1 Mac 2022, EU telah meluluskan pelan bantuan ketenteraan untuk Ukraine dan bercadang untuk mengenakan beberapa tindakan terhadap Rusia. Menurut EU, tindakan tersebut disifatkannya akan memberi kesan buruk kepada Rusia. Menerusi satu kenyataan yang dikeluarkan oleh EU, pihaknya meluluskan bantuan dengan menyediakan peralatan dan bekalan kepada angkatan tentera Ukraine termasuk senjata bernilai 500 juta euro. Selain itu, negara anggota EU juga akan menutup ruang udara mereka ke Rusia dan melarang sebarang transaksi mereka dengan bank dari negara tersebut. Dalam pada itu, EU juga menutup Rusia untuk menghentikan operasi ketenteraan serta merta dan menarik semula semua tentera serta peralatan ketenteraan tanpa syarat dari seluruh wilayah Ukraine. Namun, menurut penganalisis, bantuan berbentuk ketenteraan yang dihulurkan oleh NATO dan EU ini dijangka bakal merumitkan keadaan krisis tersebut. Bukan itu sahaja, banyak negara termasuk negara yang berkecuali seperti Sweden juga telah mula menghantar tentera serta bantuan kemanusiaan ke Ukraine. Kesimpulannya, krisis yang berlaku antara Ukraine dan Rusia ini sehingga membawa kepada perang sebenarnya telah dijangka sejak tahun lalu lagi. Konflik ini bermula daripada ketidaksefahaman antara dua negara yang seterusnya menyebabkan rakyat menjadi mangsa. Sehingga kini, nampaknya Rusia menerima impak yang paling buruk daripada tindakannya menyerang Ukraine. Rusia kini menjadi negara yang paling banyak menerima sekatan daripada dunia susulan konflik tersebut. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.